Di zaman mutaakhir, mereka melancarkan serangan pemikiran terhadap umat Islam. Dengan tujuan supaya orang Islam keluar daripada agama Islam. Di zaman penjajahan, mereka menubuh sekolah-sekolah. Sekolah-sekolah yang ditubuh ini, tujuan untuk mengajar anak-anak orang Islam supaya masuk agama mereka. Mereka gagal. Lalu mereka menubuh sekolah-sekolah kebangsaan. Sekolah-sekolah kebangsaan. Menanam semangat kebangsaan sebagaimana semangat Aus dan Khazraj yang disebut dalam ayat ini. Kembali ke zaman Melayu sebelum Islam. Kembali ke zaman Arab sebelum Islam. Kembali ke zaman Mesir sebelum Islam. Kembali ke zaman India sebelum Islam. Kembali ke zaman Iran sebelum Islam. Dan kembali ke zaman Turki sebelum Islam. Mereka mengajar sejarah di sekolah-sekolah kebangsaan. Dengan cara yang halus. Dan diupah orang-orang Islam, cikgu-cikgu Islam untuk menulis buku-buku kebangsaan ini. Dia beri bayaran yang mahal. Buku-buku ini menyelewengkan orang Islam daripada agama Islam. Dengan cara sedikit demi sedikit. Memang kita sedap baca buku cerita. Buku cerita memang sedap. Tambah dengan dongeng-dongeng pula. Lagi sedap. Di sana dimasukkan unsur-unsur jahiliah. Dengan sendiri pemikiran kita percaya kepada jahiliah. Dan hari ini ditayangkan melalui filem. Kepada kanak-kanak melalui kartun-kartun. Dengan cerita-cerita khayalan. Sehingga lari berlandasan beriman kepada Allah dan kepada hari akhirat. Ini cara menyesatkan orang Islam. Dan mereka telah berjaya menempatkan di dalam negeri Islam kerajaan-kerajaan yang beramal dengan ajaran mereka. Dengan ideologi yang dinamakan demokrasi barat. Yang dinamakan kapitalisme. Sosialisme komunisme. Semua ideologi-ideologi ini adalah murtad. Keluar daripada agama Islam. Dengan cara yang tidak disedari. Demokrasi adalah ajaran untuk menentang kezaliman. Islam juga adalah ajaran untuk menentang kezaliman. Sama di antara Islam dengan demokrasi. Islam menentang diktatur. Pemerintahan kuku besi. Nabi-nabi dan rasul-rasul berlawan dengan pemerintah-pemerintah kuku besi di zaman mereka. Namrud, Fir'aun dan lain-lain lagi. Merupakan pemerintah kuku besi. Yang menggunakan kuasa penuh. Sama ada yang mengaku menjadi Tuhan. Ataupun yang berlagak sebagai Tuhan. Yang membuat undang-undang mengikut hawa nafsu dia. Berlagak jadi Tuhan. Maka berlakulah kezaliman. Maka manusia menentang kezaliman ini. Maka lahirlah demokrasi. Ada perjuangan yang dipimpin oleh nabi-nabi dan rasul-rasul. Selamat. Dan ada perjuangan yang dipimpin oleh ahli-ahli falsafah. Yang melahirkan falsafah demokrasi. Dan Islam sangat sesuai dengan demokrasi.